Satu ini dan juga pengerusi Pakatan Harapan sedang bersendiwara kepada rakyat Malaysia, yang mana beliau telah pun membawa masuk sejumlah 1.8 bilion USD ke dalam negara kita ini. Dah sampai pun duit itu dalam bentuk USD untuk menghadapi PRU yang akan datang. Ya. Ada dua kaedah yang beliau akan gunakan. Yang pertamanya, duit sejumlah sebesar itu digunakan untuk pilihan raya, dan yang keduanya, duit yang sebanyak dan sebesar itu digunakan untuk membeli, ya, untuk membeli apa nama wakil-wakil rakyat yang menang setelah PRU yang akan datang, untuk mereka mencapai cita-cita mereka untuk membentuk, menubuhkan kerajaan. Ini dua perancangan yang sedang dibuat oleh Tun Mahathir dengan duit sebanyak sedemikian. Jadi tujuan mereka mengadakan tabung kutipan, ya, tabung kutipan yang tertera ikon CIMB Bank. Saya pun tak tahu macam mana CIMB Bank boleh benarkan parti bunga ini membuka akaun, sedangkan proses untuk menubuhkan parti ini belum lagi selesai. Tapi ini adalah hak bank, ya, akaun bank pun ada dekat sini. Sebenarnya mereka hanyalah untuk mengaburi mata rakyat apabila, ya, kegiatan secara haram ini membawa duit masuk tanpa melalui bank dan bank negara ini nanti akan terdedah. Jadi mereka akan jawab, Tun Mahathir akan jawab, duit tersebut adalah sumbangan daripada orang ramai. Sumbangan daripada orang ramai. Jadi hari ini saya nak menunjukkan, inilah dia sebenarnya sumbangan. Hari ini akan apa nama terdedah. Jadi sebelum terdedah, Tun Mahathir telah memikirkan bagaimana nak menjawab nanti, ya, kepada media dan orang ramai, daripada manakah datangnya duit yang begitu banyak yang akan digunakan oleh Pakatan Harapan, terutamanya daripada Parti Pribumi, Parti Bunga Tun Mahathir. Ya. Dan yang ketiganya, duit tersebut digunakan untuk membayar kepada parti-parti komponen daripada Harapan ini untuk membolehkan Tun Mahathir dilantik sebagai pengerusi di dalam Parti Bunga ini. Masakan DAP bersetuju, masakan PKR bersetuju. Saya dimaklumkan sebanyak 1 bilion ringgit, ya, dibayar oleh Tun Mahathir untuk mendapat jawatan beliau sekarang ini, dan 700 ribu ringgit, 700 juta yang dibayar kepada PKR dan juga kepada Mat Sabu sendiri. Jadi inilah yang sedang berlaku dalam negara kita, perancangan sebelum dan selepas PRU. Jadi duit tersebut sebenarnya telah pun masuk. Jadi saya juga ingin memaklumkan dan minta pihak berkuasa mengetatkan lagi, ya, mengetatkan lagi apa nama pemeriksaan private jet yang masuk ke dalam negara kita ini. Jadi saya dimaklumkan duit sejumlah itu, saya tak nak sebut daripada mana duit itu datang, daripada negara mana, tetapi dibawa masuk apa nama melalui private jet, jet peribadi. Ya. Tak mustahil Tun Mahathir pun ada jet peribadi, anak beliau pun ada jet peribadi, dan kroni-kroni beliau pun ada jet peribadi. Jadi inilah modus operandi yang kita tahu, duit tersebut telah pun berada di dalam negara kita, dan dokumen-dokumen yang ada pada saya, saya akan serahkan kepada pihak polis dan pihak SPRM dalam waktu yang sesuai selepas ini. Okey? Datuk, dari mana Datuk dapat info yang mengenai penerimaan wang 1.8 bilion? Saya ada sumber-sumber saya, ya, jadi saya tak boleh nak dedah, kan. Jadi semua maklumat ini insyaAllah saya akan serahkan kepada pihak yang berkuasa untuk menjalankan siasatan. Kerana kita tahu kalau kita nak bawa duit sejumlah ini,